Aurati Safarindi. Belilah Milo Ice Butterfly Bird Kakuk Bird. Hai. Nak buat bahasa lagi ke? Good afternoon. Good evening. Welcome back to our channel. Kelepak Kelepuk Show. Okay. Jangan lupa follow Noel di Noelicious di TikTok dan IG. Sama juga saya. Okay. So macam biasa, hari ni kita akan buat reaction Baby Monster lagi untuk next members. Dan itu asal. Dah ada haram, kita kena asar. Lepas dah buat benda haram, kita kena solat asar. Astaga. Ya betul, jangan lupa tak solat. Jangan lupa solat ya. Asar dengan? Asar dengan Rora. Rora, ya, yeah, Rora. Rora. Okay, asal dia Japanese. Actually kan, masa apa? Asal keluar kan? Apa Kenneth macam terkejut lah. Sebab dia orang Jepun yang boleh dah. Betul. Habis Treasure? Tak, perempuan. Oh, perempuan. So kan trend ni perempuan kan macam ing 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 ing. Oh, Jepun. Oh, kalau Jepun. Suara Jepun lah. Yeah. Macam suara Jepun perempuan kan selalu macam macam sakura. Macam sakura, macam momo, macam sana suara kecil-kecil macam comel-comel. Tapi bila tengok Asa ni dia macam oh wow. Apa? Azan. Adakah ini seruan azan? Asa terbalik ke jadi? Asa juga. Betul. Pandai bahasa Melayu. Okay, Asa from Japan. Umur dia? 15? 16 eh? Dia pun tua lah kan? 16 eh? 16. Umur dia 16. 60 macam solah. Tak muka dia ke tak? Sebab gaya ke? Rambut panjang. Tak lah muka dia macam muka dia macam ni, Aisyah. Aisyah Stacy. Tapi versi versi macam Girl Crush. Dah habis. Itu sahaja dari kami. Selamat tinggal. Okay. Okay. Apa kau rasa? Biasa je. Tapi kalau aku... Tak sebab. Sebenarnya sebab nak cakap tak ada rapper Jepun. Ada. Siapa? Hikaru Kepler. Suara dia pun lebih kurang. Tapi cuma Hikaru lebih macam... Dia tak... Macam ni dia punya rap macam clear tau. Setiap apa yang tu dia cakap tu macam orang faham. Message from the rap yang dia cakap tu. Kau pandai cakap Korea aku? Pandai? Apa? Korea. Jadi bagi aku macam okay, macam tu. Sebab untuk first okay lah. Untuk macam hebat lah, wow. Introduction. Best lah. Actually dia punya tone ni macam macam Yoshi punya rap. Tone Jono Pikachu Ge. Bukan. Okay. So bagi aku macam okay lah. Okay. Asa. Kita macam dah expect lah YG akan mengeluarkan seorang rapper yang macam ni. So basically dia akan jadi rapper lah dengan haram. Yang Ion. Yeah.
suara Jepun, suara Korea lah. Macam Treasure lah, Hyunsuk, Haruto, Yoshi. Treasure ada tiga. Tiga orang tu je kan? Tiga je. Okay. So sekarang kita tengok siapa? So dia tak boleh cewa kan? So kita, tapi kita dah expect lah dia akan sehebat inilah. Ha, macam tu. So dalam ikutkan fourth generation, memang kalau quality rap memang Baby Monsta akan nombor satu lah. Kan? Group. Kau rasa? Aku rasa betul lah tu. Kita tengok next pula, iaitu Rora. Okay, so kita tengok Rora ni dia position apa? Dia punya ni 14 tahun. 14 tahun ke? Ya, yeah, dia paling muda ke? Tak, Cikita. Cikita 13. Eh, 12. Eh, 12 ke? Ke 13? Eh, 13. Ha, tahu form 1. Form 1? Form 2? Dia sekolah kat Malaysia ke? Sebaka. Ini muka macam budak. Nampak. Tak, ceritanya 14 tahun suara aku rasa mungkin dia dengan Haram akan main vocal. Sangat unik. Macam Gyuri. Gyuri from okay. Apa yang okay? Aku akan minat dia. Pedofile. Tak, macam Yuri. Lepas tu macam Soyeon juga. Soyeon from Miss Man. Soyeon from Miss Man. Yang YG dulu lah. Oh, ya. Oh, dah habis dah. Sekejapnya. Alah, tak puas. Yang ni, apakah pendapat anda tentang kehidupan anda yang tidak senonoh ini? Okay, aku jujur aku cakap macam dalam umur yang sangat muda tu, dia mempunyai suara yang sangat hebat. Mature. Suara dia tak melambangkan umur dia punya jasad. Jasad? Tak, orang kata jangan memandang umur lah. Diorang Baby Monster ni menunjukkan lah, jangan memandang umur kami talent. Sebab tu nama dia Baby Monster. Sebab dia baby lagi. Babi. Dari segi dia punya suara tu sangat-sangat unik. Maksudnya dia cakap tadi, channel dia cakap suara dia macam Gyuri. Bukan suara dia macam Gyuri. Dia punya macam Soyeon. Suara dia macam Soyeon. Muka dia macam Gyuri. Oh. Muka dia. Kan suara dia macam Gyuri. Suara Gyuri lembut. Oi. Macam, aku dah tak ingat dah sebab dia dah left lama dia from it. Dia macam aku kalau yang dia macam yang Gyuri macam semput. Macam semput. Rora tak mahu apa kan? Kenapa nama dia pelik-pelik? Rora As Asa. Tak, nama dia Da'in kan? Lee Da'in kan? Kenapa tak nama dia Da'in je? Da'in? Dah masuk. Mungkin Rora bahasa Korea apa? Astaghfirullahaladzim. Kriminal dari gagal macam Rora. Okay, tu je kot? Tu je kot. Tu je eh? Itu saja. So itulah reaction kita orang untuk Asa dan Rora. Selamat malam. Bye. Jangan lupa like. Jangan lupa like, share dan subscribe our YouTube channel. Kelopak Kelepu Show. Bye. High five. La la.